Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. MB Selangor akan menghadap Sultan bagi pembubaran DUN. Menteri Besar Selangor, Dato' Sri Amiruddin Syahri akan menghadap Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah pada minggu ketiga atau keempat bulan depan bagi memohon perkenaan pembubaran Dewan Undangan Negeri DUN. Amiruddin berkata permohonan itu akan dibuat sebelum DUN terbubar secara automatik pada 25 Jun ini. Sebab ini antara persefahaman kami menteri-menteri besar iaitu pada minggu ketiga dan keempat bulan Jun, katanya kepada pemberita selepas Majlis Pengiktirafan Malaysia Book of Records MBOR di Shah Alam semalam. Enam negeri yang akan melaksanakan pilihan raya negeri PRN pada tahun ini ialah Selangor, Pulau Pinang, Negeri Sembilan, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Dalam pada itu mengenai pembahagian kerusi antara Pakatan Harapan PH dan Barisan Nasional BN di Selangor, beliau berkata 7 daripada 56 kerusi masih dalam perbincangan untuk dimuktamadkan. Terdahulu Amiruddin mewakili Perbadanan Kemajuan Pertanian Selangor PKPS menerima pengiktirafan MBOR menerusi jualan ayam dan telur ayam bersubsidi terbesar semasa penganjuran jualan Mega Ihsan Aidilfitri bulan lalu. Beliau berkata jualan Mega Ihsan Aidilfitri adalah program jualan dengan kuantiti terbesar yang pernah PKPS anjurkan dan merupakan sebahagian daripada program jelajah Ihsan Rakyat. Menteri Besar berkata sejak JIR dilaksana bermula September tahun lalu, hingga bulan ini, PKPS telah membelanjakan sebanyak RM37 juta dan memberi penjimatan sebanyak RM18 juta kepada lebih 2 juta penduduk di negeri itu. Amiruddin berkata JIR pada tahun lalu telah merekodkan jualan sebanyak 30,000 ekor ayam dan 10,000 papan telur ayam sepanjang 2